Cikgu. Ini buat apa? Tengah nama juga, cikgu. Ni nak kena nama. Ha? Cikgu, tuan tanya tengah saya punya, cikgu. Cikgu, ajar saya ni, cikgu. Cikgu, adu-adu cikgu, tolong cikgu. Cikgu, saya nak cepat cikgu, tolong cikgu. Apa mula cikgu? Cikgu, saya punya cikgu. Cikgu. Kamu tinggal tambah ni. Ini, Amang. Ini, saya nak cepat cikgu. Cikgu, saya nak cepat.